Operasi Pasar Payang 1 ditangguhkan kepada 15 Julai depan. Ia memandangkan kebanyakan lot kedai masih dalam proses subah suai dan penambahbaikan. Pengerusi Persatuan Penjaja dan Peniaga Kecil Melayu Terengganu, Cawangan Kuala Terengganu, Zakaria Yusof berkata, setakat ini hanya peniaga di empat bahagian sahaja termasuk kedai emas, cenderamata, peralatan dapur serta kasut dan selipar sudah membuat undian lot. Manakala kedai batik dijangka 15 Julai ini. Sebelum beroperasi, peniaga perlu melakukan banyak proses pengubahsuaian untuk keperluan perniagaan. Pasar Payang 1 telah dibina menggunakan peruntukan Kerajaan Persekutuan berjumlah RM70 juta. Ringgit. Bangunan setinggi dua tingkat itu menempatkan 412 slot kedai, 369 petak jualan dan pelbagai kemudahan.